Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Huawei telah melancarkan telefon pintar terbaru di bawah siri Nova iaitu Huawei Nova 4. Telefon pintar ini merupakan keluaran Huawei pertama yang menawarkan rekaan skrin berlubang. Ia hadir dengan paparan skrin bersaiz 6.4 inci dengan paparan 2310x1080 pixel. Dijana chip kiri 970, memori 8GB RAM, storan 128GB dan bateri berkapasiti 3750mAh. Peranti ini dilengkapi dengan tri kamera belakang dengan sensor 48MP selain kamera hadapan 25MP yang terletak pada bahagian skrin berlubang. Buat masa ini, harga dan tarikh bagi pasaran tempatan masih belum diketahui. Xiaomi Mi Mix 3 secara rasminya bakal dilancarkan di pasaran tempatan pada Januari 2019 ini. Peranti ini hadir dengan rekaan skrin 6.39 inci berasaskan OLED, jenaan chip Snapdragon 845, memori sebesar 10GB RAM, storan sebesar 256GB dan kapasiti bateri bersaiz 3200mAh. Ia dilengkapi dengan penggunaan dual kamera belakang 12MP bersama 12MP, kamera swafoto 24MP bersama 2MP selain menyokong mod rakaman video 960fps. Untuk harga jualan bagi telefon pintar ini, ia di bawah harga RM2,500. Semalam, Lenovo telah mengumumkan pelancaran model kemas kini Lenovo ThinkPad L390 dan L390 Yoga. Ia hadir dengan tawaran paparan skrin 13.3 inci Full HD, pemproses Intel Core i7 generasi ke-8, memori 32GB RAM, storan 512GB SSD dan bateri sebesar 45Wh. Kedua-dua model ini hadir dengan pengimbas cat jari terbina, selain L390 Yoga dilengkapi dengan sistem imbasan wajah inframerah. Komputer riba ini bakal dilancarkan pada bulan ini, namun tiada sebarang maklumat berkenaan tarikh dan harga jualan untuk pasaran Malaysia. Tumblr hari ini telah mula menghalang kandungan lucah yang kini tidak boleh diakses secara terbuka oleh pengguna. Pengguna akan menerima notifikasi yang mengatakan bahawa kandungan lucah telah dihalang oleh pihak Tumblr. Keputusan drastik ini diambil oleh Tumblr selepas sistem saringan mereka gagal menghalang kandungan lucah kanak-kanak. Kerajaan mengumumkan bahawa mereka telah menyiasatkan untuk menaik taraf perkhidmatan Streamix kepada Unify untuk semua pengguna menjelang Mac 2019. Naik taraf ini bakal dilancarkan secara percuma tanpa sebarang kos tambahan dan pengguna perlu berada di liputan capaian Unify untuk menaik taraf. Selain itu, kerajaan menyatakan bahawa harga untuk perkhidmatan Streamix masih kekal seperti biasa. Akhir sekali, CIMB Group's Holding kini menyatakan mereka telah memfailkan dan menghantar notis penimbang tara kepada pihak Plus berkenaan dengan pelancaran sistem pembayaran Toll Plus RFID. Ia dikatakan Plus telah melanggar perjanjian di antara kedua pihak dengan melancarkan sistem Plus RFID. Sistem ini telah dimulakan ujian sejak 15 Disember lalu. Namun rentetan berkenaan isu ini, ia tidak diketahui sama ada Plus RFID akan dilancarkan kepada umum atau tidak. Jadi itu sahaja rekomendasi sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Aman 24.